Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qala musannif al-'alamah Al-Syaikh Sa'awar rahimahullah fima naqala an Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumihima fi darain amin. Seandainya salat kamu tidak mendapatkan apa-apa selain bahawa engkau disebut Allah di dalam kemuliaan dan keagungannya, maka hal itu sudah merupakan perolehan yang sangat besar. Maka bagaimana pula dengan pahala dan keutamaannya yang kau harapkan? Jadi mungkin pengarang merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, di mana Allah menyebutkan fadhkuruni adhkurkum, maka kamu ingatlah daku, nescaya aku akan ingat pada kamu. Jadi apabila kita dalam salat, kita menyebut nama Allah, kita mengingati Allah sama ada dalam rupa perbuatan ataupun ucapan, bacaan Al-Quran ataupun zikir ataupun doa, maka Allah lebih mengingati kita lagi. Fadhkuruni adhkurkum, kamu ingatilah daku, nescaya aku akan ingat kepada kamu. Dalam hadis Nabi menyebutkan, dalam hadis kursi, Allah Ta'ala menyebutkan, jika seorang hamba-Ku dia menyebut namaku di hadapan satu khalayak, nescaya aku akan menyebut namanya di hadapan khalayak yang lebih ramai lagi. Jadi dengan kita, kalaulah kita tidak dapat daripada salat kita, melainkan dengan kelebihan ini, itu pun sudah kita memperoleh satu kemuliaan dan kemuliaan yang sangat besar di sisi Allah Ta'ala, iaitu Allah menyebut kita. Disebut, dia kata, seandainya salat kamu tidak mendapat apa-apa selain bahawa engkau disebut Allah di dalam kemuliaan dan keagungannya, maka hal itu sudah merupakan perolehan yang sangat besar. Maka yang itu saja pun kita sudah memperolehi satu kurniaan yang sangat besar dari Allah. Maka bagaimana pula dengan pahala dan keutamaannya yang engkau harapkan? Lebih-lebih lagi lah kalau kita mendapat pula selain daripada itu ganjaran, kemudian keutamaan dari Allah yang sememangnya kita harapkan. Jadi menggambarkan kepada kita bahawa taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk kita mengerjakan salat, untuk kita mengingati Allah, ini merupakan satu pilihan Allah, mana Allah memilih kita untuk menyebut nama dia. Demikian pula engkau harus memahami surat-surat lain yang engkau baca selain daripada Fatihah. Jadi begitulah juga kita perlu juga memahami surah-surah atau ayat-ayat lain yang kita baca di dalam salat kita, sebagaimana akan dijelaskan dalam bab tilawah Al-Quran. Janganlah engkau melalaikan perintah, larangan, janji, ancaman, nasihat, berita-berita, yakni cerita-cerita tentang para nabinya dan Nabi Allah, dan berbagai kurnia dan kebaikannya kepada mereka. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, kita akan melalui ayat. Ada ketikanya ayat tentang cerita, ada ketikanya ayat tentang janji, ada ketikanya ayat tentang ancaman, tentang nasihat. Maka janganlah kita melalaikan perintah. Mulut kita menyebutkan perintah Allah, tapi kita masih lalai dengan perintah Allah. Mulut kita membaca ayat larangan, tapi kita melanggar larangan itu di luar daripada salat kita, atau selepas kita baca Quran.
Jadi tak seharusnya jadi begitu. Masing-masing darinya memiliki hak. Mana masing-masing dari ayat Quran yang kita baca itu ada hak. Hak maknanya tanggungjawab, tanggungjawab ataupun sesuatu yang kita kena tunaikan bagi ayat yang kita baca itu. Optimis adalah hak janji. Mana apabila kita membaca ayat-ayat janji Allah, janji baiklah, di sini janji baik, maka apa hak dia? Apa yang mesti kita tunaikan pada ayat itu? Iaitu kita menghadirkan optimis, mana pengharapan lah, pengharapan dalam hati kita pada janji Allah Ta'ala itu. Takut adalah hak ancaman. Jadi ayat ancaman pula, apa hak dia? Iaitu adalah kita hadirkan perasaan takut. Bila Allah Ta'ala, kita baca ayat tentang neraka sebagai contohnya, itu seharusnya kita menghadirkan perasaan takut dalam hati kita. Azam adalah hak perintah dan larangan. Bila kita baca ayat tentang perintah dan larangan, maka hendaklah hadir dalam hati kita keazaman untuk melaksanakan dia. Perintah untuk kita amalkan, dan larangan pula kita berazam untuk tinggalkan. Mengambil pelajaran adalah hak nasihat. Bila nasihat, ayat tentang nasihat, mau'izah, maka haknya ialah kita mengambil pengajaran. Syukur adalah hak penyebutan kurnia. Syukur, wa syukru haqqu dzikril minnah. Syukur pula hak bagi ketika disebut, ketika ayat itu menyebut tentang kurniaan Allah, maka haknya adalah kita bersyukur. Dan mengambil ibrah adalah hak berita-berita tentang para nabi. Jadi bila kita baca ayat-ayat tentang kisah-kisah para nabi, maka haknya adalah kita mengambil, dan kewajipan kita terhadap ayat itu ialah kita mengambil pengajaran. Apabila mendengar firman Allah, apabila langit terbelah, surah Al-Insyiqaq ayat pertama, wa idza as-samaa'u insyaqqat, wa idza as-samaa'u insyaqqat, apabila langit insyaqqat, ittarabat, insyaqqat, terbelah, ataupun ittarabat, goncang. Dan kita asal disebut wakan Ibrahim An-Nakhai. Ibrahim An-Nakhai apabila mendengar firman Allah, wa idza as-samaa'u insyaqqat, apabila langit, di sini terjemah terbelah, tapi dalam kitab berkata ittarabat, insyaqqat, terbelah. Apabila langit terbelah, ittaraba hatta tattariba awsaluhu. Ibrahim An-Nakhai menjadi gemetar, ittaraba, dan menjadi bergementar tubuhnya, dan sampai seluruh badannya bergetar. Kalau tengok dalam bahasa kitab, dia kata ittaraba hatta tattariba awsaluhu, dia gementar sehingga bergoyang seluruh sendi-sendinya. Awsal jamak pada uslun, mafasil al-azam, sendi-sendi tulang. Abdullah bin Waqid berkata, aku pernah melihat Ibnu Umar, sahabat Nabi radhiyallahu anhuma, salat dalam keadaan tidak berdaya. Hatinya pantas terbakar oleh janji dan ancaman Tuhannya, kerana ia seorang hamba yang penuh dosa lagi hina di hadapan Tuhan yang Maha Perkasa. Kerana ia merasakan. Jadi bila dia baca ayat tentang janji dan ancaman dalam Quran, sahabat Nabi Abdullah bin Umar, maka dia menjadi tak berdaya. Yang maknanya lemah, makna lemah. Dan dia panggil dia menjadi di hadapan Allah Ta'ala itu, dia menjadi tidak berdaya, kerana dia merasakan penuh dengan dosa, lagi hina di hadapan Tuhan yang Maha Perkasa.
Makna-makna ini muncul sesuai dengan tingkat kefahaman. Sedangkan kefahaman sangat ditentukan oleh kecukupan ilmu dan kejernihan hati. Jadi, apakah kita dapat menghayati ayat-ayat yang kita baca dalam solat ataupun tidak, itu bergantung kepada sejauh mana kefahaman kita kepada ayat-ayat tersebut. Dan kefahaman ni pula bergantung kepada sejauh mana ilmu, kecukupan ilmu dan juga kejernihan hati kita. Tingkat-tingkatan tersebut tidak ada batasnya. Jadi, bila semakin kita pelajari ayat-ayat Allah, tadabbur, maka semakin kita dapat memahami apabila kita salat dengan baca ayat-ayat Allah. Jadi kerana itu, dalam satu hadis Nabi SAW bersabda, "Man qama bi ashri ayatin min al-Quran fi lailatin lam yuktab min al-ghafilin." Barang siapa yang bangun malam dengan 10 ayat daripada Quran pada satu malam, mana setiap malam dibangun dengan 10 ayat, lam yuktab minal ghafilin, dia tidak akan disenaraikan Allah lagi di kalangan orang-orang yang lalai. Nabi juga menyebutkan dalam hadis yang sama, barang siapa yang bangun dengan 100 ayat pada setiap malam, dia akan ditulis dari kalangan al-qanitin. Ini al-qanitin ay al-muti'in, orang yang sentiasa taat kepada Allah, ahli ibadat, sentiasa bangun beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang bangun dengan 200 ayat dan ada di sana lafaz 1000 ayat, maka dia akan disenaraikan Allah di kalangan al-faizin, orang-orang yang berjaya. Di kalangan orang-orang yang berjaya. Berjaya iaitu kalau dalam Quran al-faizin ni syurga lah. Orang yang mendapat syurga, yang akan masuk syurga. Salat adalah kunci hati. Salat adalah kunci hati. Kalau dalam bahasa Arabnya disebut as-salatu miftahul qulub. Fiha tankashifu asrarul kalimat. Salat adalah pintu bagi hati, miftah. Kunci pembuka. Ini kunci untuk membuka pintu, miftahul qulub. Kunci untuk membuka pintu kepada hati. Fiha tankashifu asrarul kalimat. Salat adalah kunci hati. Di dalam salat terungkap berbagai rahsia kalimat. Jadi melalui salat, dengan kita lakukan khusyuk dan tadabbur, itu akan membuka berbagai rahsia kalimat ayat Quran yang kita baca. Fahadha haqqul qira'ah wa huwa haqqul azkar wa tasbihat aidan. Salat adalah kunci bagi hati. Jadi bila kita memahami ayat Quran di luar salat, kita belajar tafsir dan sebagainya, tadabbur. Kemudian bila kita dalam salat, kita merenung, memahati makna, itu akan membuka lagi banyak, dipanggil, akan mengembangkan lagi kefahaman kita dari ayat yang kita baca dalam salat itu. Mudah-mudahan itulah maksud dia. As-salatu miftahul qulub. Salat itu adalah kunci yang membuka ma'rifah bagi hati, di mana di dalam salat akan terdedah, tankashifu, akan terdedah asrarul kalimat, rahsia-rahsia dari kalimat Al-Quran yang kita baca. Itu adalah hak bacaan.
Kata dia, fahadha haqqul qira'ah, itulah hak bacaan. Bacaan Quran. Iaitu sama ada balik pada tadilah. Hak bacaan dalam Quran. Hak bacaan Quran. Iaitu sama ada optimis, takut, azam, mengambil pelajaran, syukur. Jadi ada ketikanya kita baca dalam keadaan mengharap. Ada ketikanya kita baca ayat Quran dalam keadaan hati kita takut. Ada kalanya kita baca dalam keadaan syukur. Bila baca ayat-ayat tentang nikmat, mana kita menghadirkan hati kita perasaan syukur. Kata dia, wa haqqul azkar wa tasbihat aidan. Dan hak yang sama juga apabila kita berzikir dan juga bertasbih. Hak yang sama lah. Kerana itu semua ibadat ucapan. Okay. Kemudian kata dia lagi, kemudian hendaknya dijaga suasana haibah dalam bacaan dengan membaca secara tertil dan tidak terlalu cepat. Kerana cara bacaan seperti ini memudahkan untuk perenungan. Jadi bila baca Quran, baca dalam keadaan haibah. Makna menjaga nilai Quran itu. Maka mesti dibaca dengan tertil. Membaca dengan butiran yang jelas. Dengan tajwidnya, dengan sebutannya yang jelas, tertil. Tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lambat. Kerana bacaan seperti itu yang dengan tertil memudahkan untuk perenungan. Hendaknya dibedakan antara intonasi dalam ayat rahmat, ayat azab, janji, ancaman, pujian, ta'zim. Ta'zim mana ayat yang mengagungkan Allah dan juga sanjungan yang mengangkat ketinggian Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau boleh kita baca itu dengan dengan alunan dan diterjemah dengan an-naghmat. Dalam bahasa Arabnya disebut dengan wa yufarriq baina naghmatih. Hendaklah dibezakan di antara alunan ataupun bacaan ayat tu. Di antara ayat rahmah lain sikit cara baca kita, ayat azab itu lain sikit cara bacaan kita. Bila bertemu dengan ayat janji baik, bacaan kita tu alunan dia lain sikit. Jadi begitulah kata dia. Dia bagi contoh di sini, apabila an-Nakhai membaca firman Allah, "Mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin." Allah sekali-kali tidak mempunyai anak dan sekali-kali tidak ada Tuhan yang lain bersertanya. Jadi ayat ini ayat yang mana Allah mengungkapkan, menafikan sebagaimana yang di kebatilan, menafikan kebatilan tentang dia yang diyakini oleh agama-agama yang batil. Itu Allah ni ada anak. Maka Imam An-Nakhai bila dia baca ayat ini, dia menurunkan suaranya, merendahkan suaranya seperti orang yang malu untuk menyebut sesuatu yang tidak pantas bagi Allah. Jadi dia tidak tinggikan suara sebab dia ayat itu mengungkapkan kebatilan tentang Allah yang diucapkan oleh orang yang batil. Jadi kita ni bila nak sebut benda yang salah, apatah lagi tentang Tuhan, kita seboleh-bolehnya tak mau sebut. Tidak mau sebut. Tak sepatutnya orang sebut tentang Allah begitu. Jadi sebab itu Imam An-Nakhai dia rendahkan suaranya bila sebut ayat yang sebegitu. Bila membaca ayat yang sebegitu. Diriwayatkan bahawa kepada pembaca Al-Quran akan dikatakan di akhirat. Ini hadis Nabi lah. Terdapat hadis Nabi SAW bersabda bahawa di akhirat nanti orang yang baca Al-Quran itu akan dikatakan kepada dia, Iqra' wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Bacalah dan naiklah. Jadi tuan-tuan tulis itu warqa yang ni mendakilah. Bacalah mendakilah.
Waratil, dan bacalah dengan tartil sebagaimana kamu dahulu di dunia membaca secara tartil di dunia. Hadis diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Tirmizi dan Nasai. Kata Imam Tirmizi, hadis hasan sahih. Jadi sebab itu kata Imam Al-Qurtubi, bila Allah Ta'ala kata di akhirat nanti bagi orang yang suka baca Quran, bacalah. Kamu duduk dalam syurga ni, bacalah dan mendakilah. Dan bacalah mendakilah. Anak-anak tangga. Maknanya, mendakilah anak tangga dalam syurga. Di mana anak tangga bagi kamu ialah sejauh mana ayat Quran yang kamu baca. Jadi sebab itu Imam Qurtubi kata, tangga-tangga dalam syurga itu sebanyak tangga-tangga ayat. Sebanyak bilangan ayat-ayat Al-Quran. Allahu a'lam. Sedangkan lamanya berdiri merupakan peringatan kepada tegaknya hati bersama Allah di atas satu bentuk kehadiran. Ini dah selesai dah. Kita masalah bacaan dalam salat. Sekarang ni dia pergi kepada perbuatan, iaitu berdiri kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bagaimana penghayatan batin kita ketika kita berdiri di hadapan Allah? Kata dia, sedangkan lamanya berdiri, dalam bahasa Arabnya disebut, dia kata, wa amma dawamul qiyam, dan adapun dawam ni mana keadaan kamu yang terus berdiri di hadapan Allah, fa innahu tanbihun ala iqamatul qalb ma Allah. Itu merupakan peringatan kepada tegaknya hati. Wallahu a'lam, mungkin maksudnya peringatan kepada kita agar hati kita ni sentiasa istiqamah bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Ala na'tin wahidin minal hudur, atas sifat yang sama daripada kehadiran. Okay. Maknanya janganlah dipanggil kita berdiri di hadapan Allah, tetapi hati kita tidak turut berdiri di hadapan Allah. Jadi seolah dia nak sebut bahawa pada kita bahawa selama kau berdiri di hadapan Allah, maka hati kamu pun selama itu juga perlu hadir bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi SAW bersabda, Inna Allah Azza wa Jalla muqbilun alal musalli ma lam yartafid. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla menghadap kepada orang yang sedang salat selama dia tidak berpaling. Yang berpaling hati. Bukan saja berpaling tubuh. Kalau berpaling tubuh, batal salat. Nah, hatinya turut tidak berpaling dari Allah, yang ini menumpu kepada Allah Ta'ala. Hadis diriwayatkan oleh Abu Daud, An-Nasai dan Al-Hakim. Sanadnya adalah sahih. Sebagaimana kepala dan mata harus dijaga agar tidak berpaling ke berbagai arah, demikian pula hati batin, ini hati, harus dijaga agar tidak berpaling kepada selain salat. Apabila berpaling kepada selainnya, yakni selain Allah, maka ingatkanlah kepada pengawasan Allah kepadanya, kepada hati. Jadi apabila hati kita nak berpaling, nak mengingati yang lain, naklah kita sedari bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa mengawasi hati kita. Dan betapa buruk sikap mengabaikan zat ini Allah yang dimunajati pada saat orang munajat itu lalai agar ia kembali. Namanya peringatanlah bahwasanya Allah sentiasa memahati hati kita. Ini sebagai dipanggil apa? Dan betapa buruknya kita yang sedang munajat di depan Allah, tapi hati kita tidak menumpu kepada Allah. Dan ini merupakan peringatan supaya kita segera kembali kepada Allah Ta'ala. Usahakanlah kekhusyukan hati kerana keterhindaran dari berpaling secara batin dan zahir merupakan buah
kekhusyukan. Jadi sama ada hati kita akan menumpu kepada Allah ataupun hati kita ini berpaling daripada Allah, itu bergantung kepada sejauh mana kita mengusahakan hati kita untuk khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi penumpuan batin dan zahir itu bergantung, dia kata buah daripada khusyuk, hasil daripada khusyuk. Kalau kita dapat mengkhusyukkan hati, saya hati kita akan menumpu kepada Allah. Bila batin khusyuk, maka zahir pun akan khusyuk. Bila batin khusyuk, zahir pun akan khusyuk. Diceritakan bahawa ada seorang lelaki dilihat oleh Nabi SAW ketika dia sedang salat, dia bermain-main dengan janggutnya atau bermain-main dengan jarinya. Lalu Nabi menyebutkan, idza khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihuhu. Jika hatinya khusyuk, niscaya jawarih, anggota-anggotanya juga akan turut khusyuk. Atau kama qala Nabi SAW. Di dalam salatnya Abu Bakar As-Siddiq laksana tiang. Sayyidina Abu Bakar bila dia salat, dia tu menjadi laksana tiang, watat. Watat ni pasak. Pasak yang suatu yang dipasakkan untuk menjadi tunjang kepada khemah. Jadi Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu bila sembahyang, dia macam tiang, macam pasak, tak berganjak. Sedangkan Ibnu Zubair laksana kayu. Abdullah bin Zubair juga pula, dia kalau salat itu laksana nampak macam kayu. Maknanya tetap, dia tidak macam kita lah. Bila salat saja bergoyang sana sini, kepala pula tengok sana, tengok kanan depan, jeling kawan ni, hati tak boleh cerita lah. Semua itu diperlukan di hadapan orang yang dihormati di dunia ini. Maka bila kita menghadap raja, menghadap masuk dalam majlis dan sebagainya, memang sebagai tanda hormat kita kepada kebesaran orang itu, maka kita perlu untuk tetap tidak tubuh kita ni tidak meliar lah, tidak mana tubuh kita itu mana tertib. Maka apatah lagi bila di hadapan raja bagi segala raja itu Allah SWT, di kalangan orang-orang yang mengetahui siapa sebenarnya raja di raja itu, iaitu tentulah Allah SWT. Setiap orang yang bersikap tenang dan khusyuk di hadapan selain Allah, tetapi acuh tak acuh di hadapan Allah, maka hal itu adalah kerana kekurang sempurnanya makrifatnya kepada Allah. Jadi liarnya hati kita ketika sedang salat, puncanya kerana kekurangan makrifat kita kepada Allah. Kita kurang mempelajari ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab Jawahir, mempelajari tentang Allah ni tak cukup dengan sifat saja. Dia mesti kita perluaskan. Ma'rifatullah itu merangkumi ma'rifatul zat, ma'rifatul sifat, ma'rifatul asma' dan juga ma'rifatul af'al. Bahkan dalam Quran, yang paling banyak yang dikemukakan oleh Allah Ta'ala, ayat-ayat tentang Allah ni adalah ayat-ayat yang mengungkit af'alullah, ciptaan-ciptaan Allah. Allah Ta'ala suruh kita renung kebesaran dia yang ada di alam ini. Dan begitu juga kehidupan kita. Begitu juga dia panggil sejarah itu sendiri. Sebab itu sejarah ini sebenarnya af'alullah. Bagaimana Allah, kekuasaan Allah itu mentakdirkan jatuh bangunnya tamadun, orang dulu hebat. Contoh macam kaum Nabi Saleh AS, kaum Samud. Mereka membina bangunan-bangunan dengan mahat di gunung-gunung. Itu sampai ke hari ini kita dapat melihat lagi kehalusan seni binaan mereka, tapi oleh kerana mereka
ingkar kepada Allah, mereka dibinasakan Allah, hanya tinggal kesan-kesan saja. Itu semua af'alullah. Banyak diceritakan dalam Quran. Bila kita mengkaji, merenung, maka akan timbul penghayatan batin kita dan sekaligus hati kita ni sentiasa dalam hati kita tu ada kebesaran Allah. Dan kita sentiasa mengharapkan rahmat Allah dan juga takut kepada pembalasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang bersikap tenang dan khusyuk di hadapan selain Allah, tetapi acuh tak acuh di hadapan Allah, maka hal itu adalah kerana kurang sempurnanya makrifatnya kepada Allah, bahawa dia maha mengetahui batin dan hatinya. Tentang firman Allah yang melihat kamu ketika kamu berdiri. Dalam alladhi yaraka hina taqum wa taqallubuka fis sajidin. Surah Asy-Syu'ara. Yang melihat. Ini Tuhan yang melihat kamu ketika kamu berdiri salat dan melihat pula perubahan gerak badanmu di antara orang sujud. Ikrimah berkata, yakni ketika berdiri, rokok, sujud dan duduknya dalam salat. Jadi Tuhan melihat. Tuhan melihat, dia panggil pergerakan kamu ketika kamu dalam salat. Adapun ketika rokok dan sujud, selesai dah penghayatan batin ketika berdiri. Sepanjang kita berdiri, kata dia, hendaklah hati kita turut dipanggil hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita masuk rokok dan sujud insya-Allah dalam bacaan yang berikutnya insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sama-sama insya-Allah. Terima kasih.